Itu sos black pepper eh? Ha. Oh, sausage dalam black pepper sauce. Yeah. Wow. Dia bukan black pepper actually. Ya. Yeah. Lima rempah. Lima rempah. Yeah. Cuma dia nampak warna dia macam black pepper ya, lah. Warna macam black pepper. Lima rempah. Shortcut senang panggil black pepper je. Ha, yelah yelah. Iban, tiga orang boleh buat semua, kena buat kena buat cakui lagi. Oi. Memang selalu tiga orang je? Empat. Ni. Oh, empat ni kurang seorang lah. Nak buat live lagi. Hebat. Sausage. Cashier tak datang tadi. Oh. Ni panggil apa? Chakui sandwich. Mana tu? Yang ni? Savory. Savory lah. Savory. Ayam, daging, bunga.